Kita lihat, kita dimaklumkan iaitu kluster-kluster rentas negeri bermula pada 7 Disember 2020 apabila kita membenarkan iaitu merentas negeri dan merentas daerah sehingga 8 Mei 2021. Sehingga kini kita telah pun mengesan 46 kluster dan jangkitan melibatkan lebih daripada 6,000 individu. Saya nak fokus kepada kluster nombor 8 iaitu kluster Pasai, iaitu seorang yang telah yang bekerja di Johor di satu kilang elektronik, ayah dia meninggal dan beliau balik ke Sarawak. Jadi merentas negeri ke Sarawak dan walaupun ujian negatif tapi telah dibenarkan balik ke rumah panjang dan beliau menjangkiti 2,693 kes dan mengakibatkan 29 kematian dan juga menjangkiti 58 rumah panjang. Inilah yang kita bimbang. Jadi kita tertanya sama ada varian tak yang individu ni balik ke negeri Sarawak membawa varian. Jadi genomic study telah dilaksanakan, kita tak kesan ada varian. Iaitu tetapi mungkin ialah di pendalaman immunity orang yang penduduk di pedalaman adalah kurang, contohnya orang asli dan sebagainya. Jadi jangkitan berlaku dan juga berakhir dengan kematian. Jadi ini adalah super spreader yang telah kita kesan dengan virus COVID-19. Seterusnya kita lihat yang ini ialah kluster-kluster yang ada pergerakan di antara negeri asal kepada negeri yang lain dan ini akan mengakibatkan banyak jangkitan. Dan inilah terbukti dengan data-data yang kita ada. Iaitu kalau kita lihat untuk bulan April saja kita ada 14 kluster. Iaitu 14 kluster yang telah dikesan dan kalau kita membenarkan balik kampung ataupun merentas negeri dan daerah, pasti akan berlaku jangkitan di kalangan rakyat Malaysia di dalam komuniti kita. Next. Dan kita bandingkan pergerakan 14 hari taburan kes COVID-19 mengikut daerah di Malaysia, iaitu kita lihat ketika kemuncak kes 21 Januari hingga 3 Februari. Dan sekarang ini kita bandingkan dengan 25 April hingga 8 Mei, iaitu hanya tinggal 4 lagi daerah yang warna hijau. Jadi kita rasa kalau mungkin dalam tempoh seminggu dua, mungkin akan jadi seperti pada 21 Januari hingga 3 Februari. Apa yang penting ialah kita cuba melandaikan keluk, iaitu sehingga selepas kita menjalankan PKP 2.0. Tetapi apabila kita membenarkan sektor sosial, sektor pendidikan dan sektor sukan, kita lihat ada peningkatan kes dan mungkin ada berkaitan dengan varian-varian yang baru. Dan ini kita lihat perbandingan di negeri Sarawak sebelum lebih baik, iaitu 21 Januari hingga 3 Februari. Satu ketika dulu Sarawak dan Perlis kita berikan status PKPP. Tapi oleh kerana jangkitan berlaku di kalangan mereka yang merentas negeri dan juga daripada pendatang asing contohnya, kita lihat sekarang ni Sarawak tak ada zon ataupun tak ada daerah hijau, banyak warna merah. Tetapi pujian harus kita berikan kepada negeri Sabah. Kita bandingkan pada PRN Sabah, kes meningkat secara mendadak hingga ke 4 angka. Dan pada bulan Januari, kita lihat juga tak ada zon hijau. Kebanyakan ialah zon merah apabila kita benarkan merentas daerah. Apabila kita benarkan merentas daerah pada 7 Disember, hasilnya pada 21 Januari, kebanyakan daerah jadi merah. Tapi dengan tindakan kesihatan awam dan juga kerjasama yang padu dengan kerajaan negeri, kita berjaya mengawal sempadan dengan baik, sempadan daerah dan sempadan negeri. Kita berjaya mengurangkan daerah-daerah merah, meningkatkan daerah-daerah hijau. Jadi satu kepujian untuk negeri Sabah dan negeri-negeri lain sepatutnya belajar daripada tindakan kesihatan awam dari negeri Sabah.